Okey, so inilah kita beli daripada Eco Shop kali ni. Eco Shop, nak terus tunjuk kan, sebab aku excited nak tunjuk kat you all apa benda yang I beli kali ni. Yang ini kan, harga dia dah start naik dah sebab apa, RM20 sale I beli. Okay, ignore kalau suara I macam tak apa elok lagi, memang tak apa elok lagi batuk ni, tapi sebab apa excited buat juga video ni. So korang tahu apa yang I beli kali ni pada Eco Shop and barang apa yang baru kan dengan harga yang baru ni. Jom, sebelum tu make sure pergi bawah subscribe channel dulu, okay? Mesti ada tertanya kan, benda apa, harga dah naik ni, barang dia dah mula banyak ke? Kalau ikutlah masa I pergi tu, belum dah banyak sangat lagi. Tapi adalah banyak benda yang benda I tak pernah nampak sebelum ni. So, jom kita tengok. Satu benda lah, I sebenarnya hari tu masa tak sihat, I adalah makan bubur yang apa, 3-minute seaweed porridge ni. And I suka gila. Dia sebenarnya kalau nak kata, rasa dia different sikit lah daripada yang pernah I makan dulu. Sebab kalau dulu tu dia macam lama kan, nak apa, nak kembang. But this one, I rasa dia dah baru kan lah. Sebab apa, macam cepat gila dia dah kembang jadi macam bubur betul. Tapi rasa dia still sedap. So I beli lagi satu. And yang paling-paling best sebab apa, kali ni bukan je ada yang apa, bubur nasi ni. Ni letak tepi dulu. Tapi ada juga cream of chicken. Ada sesiapa pernah kan tak? Ini daripada Reza brand, yang mana dalam dia ada rumpai lauk juga. And dia ni macam ala-ala kita minum sup Campbell lah. So this one kenapa I nak try. Sama dalam dia katanya dia tak ada tambahan MSG and tak ada colouring added. So I tak sabar nak try. And yang menarik juga kat sini dia cakap apa tau, dia ni 100% bahan asli. Ada siapa pernah try tak cream of chicken ni? And jangan risau juga sebab dia ni halal. I nak try lah, nak terus buat. Dalam dia ni sebenarnya simple je, dia ada satu bekas dia ni. So, jomlah kita letak air panas and try. Dalam ni sebenarnya macam serbuk je. And then dia suruh kita letak air panas. Lepas tu kita kacau-kacau. I macam surprise sebab aku tahu dia boleh jadi pekat. And texture dia nampak tak? Nampak betul-betul macam sup tau. Dia bukanlah masin sangat. And I suka. Dia ni mengingatkan I ada satu yang apa, potato dulu kan, yang ketam buta tu dia buat macam ni. Rasa dia seakan-akan, cuma yang ketam buta tu dia macam masin kan. But this one dia tak masin, tapi dia boleh rasa dia punya ayam tu. Tapi seaweed dia boleh kira lah, mungkin ada 3 ketul dia dalam ni. Rasa dia bukanlah rasa macam exactly macam Campbell soup tu, tak ada. Tapi yang bagusnya sebab apa, kita tuang je air panas, kita terus boleh minum. Okay, letak tepi dulu. The second one, ini pun I tak pernah nampak yang mana kita boleh letak kat sinki. Biasanya kan dia besar kan. But this one, kita boleh je letak kat tepi tu aja. And kita boleh buang lah barang-barang basah. Especially macam nasi-nasi lepas orang makan kan. Buang je dulu ni. So kita tak perlu lagi macam korek-korek lagi ambil kat sinki tu. Just ambil this one kan, boleh terus buang je. So that's why kenapa I rasa macam, okay, bagus, ini daripada kasar. Nama benda ni multifunctional kitchen sink drain basket. Dia ada macam-macam colour, tapi colour dia macam striking-striking lah. Dia ada colour kuning, colour orange. Macam colour ni pun cantik jugalah, I tengok masa tu. And as usual, kasar punya produk ni kan, I boleh cakap dia punya plastik memang bagus. Satu benda lah I dah try dah, especially untuk orang yang ada macam sinki jenis dua tu kan, memang boleh letak je kat tengah. Dia memang functional lah orang cakap. So kalau sesiapa jenis macam geram kan rumah, biasanya orang makan kan, biar je apa sampah sarap dalam sinki tu, boleh beli this one. Lepas ni kalau sesiapa basuh, letak air, tuang dalam ni dulu. Biasanya I pernah jumpa yang besar tau selama ni. Besar tu macam makan ruang sangat. But this one memang ngam-ngam je, I suka. Okay, next, saya tambah beli apa, Royal Gold ni punya apa, tisu. Ini sekarang memang berguna. Especially macam nak letak dalam kereta ke apa, senang, campak je. Satu benda yang I suka sebab apa, dia ni tebal. Kalau setakat lah, peluh kan tak ada yang macam melekat-lekat kat biji mata tu, tak ada. And dia banyak. Dalam dia ada satu bekas, ada 50 kot setelah I. So, kalau sesiapa yang suka macam tisu-tisu kan, I rasa boleh beli kat Eco Shop je. Okay, next, apa yang I beli? Ini Coco Crunch Breakfast Cereal Bar. Tapi I rasa kan masa I balik tadi, I singgah lah Petronas. I tengok harga dia pun RM2.10. Bukan RM2.20. So, means sekarang Petronas harga dia sama juga macam Eco Shop. Ataupun Eco Shop ikut Petronas. Tapi I nak try lah. I sebenarnya tak pernah try yang Coco Crunch punya apa, Breakfast Cereal Bar ni. Dia ni macam ala-ala apa, granola bar ke? I impressed bila buka sebab apa, belakang dia ni macam ada white chocolate sikit. And depan ni dia pakai Coco Crunch tapi I rasa dia hancur kan. So I nak rasa sikit. I rasa lah mungkin budak-budak lebih enjoy lah makan benda ni sebab apa, manis gila.
And I rasa macam aku crush dia dah lemau. I tak tahu memang rasa dia macam ni ke ataupun tak. Kalau sesiapa pernah try sebelum ni, nanti bagi tahu I, okay? Okay, next apa yang I jumpa baru is Gansu punya apa? Disinfectant spray. Ha, ni ala-ala macam Dettol tu yang katanya dia boleh kill 99.9 viruses dengan bakteria. Oh, so bagus kalau kita macam dapat barang ke apa, kita boleh terus spray pakai benda ni je. Murah, okay, RM2.10 je. Kalau kita nak beli Dettol tu dah tutup RM11 kan. Boleh eliminate odor juga sebab apa dia ni apa, bau lemon. Ha, boleh pakai kat mana-mana je lah, ni tak kisah. Tapi saya tak nampak pula dia punya apa, content alcohol dia ada berapa persen. Saya tak boleh nampak belakang dia kecil sangat tulisan dia. So, senang je pakai, kita spray. Oh, rasa dia kan macam betul-betul kita masuk toilet punya bau. Tapi sedap lah. Ha. I rasa kan I akan lebih enjoy kalau spray dalam toilet sebab bau lemon dia really nak macam toilet punya bau. Tapi sedapnya. Kalau ada sesiapa pernah try nanti boleh komen kat bawah. Eh, ruginya beli satu. Kalau tahu beli 2-3 tadi. Okay, next. Apa yang I beli ni sebenarnya pada kasar. Vegetable storage bag. Biasanya lah kalau kita tengok macam orang buat hiasan biasa rumah kan. Dia ada tempat vegetable. Dia punya apa gantung tu kan. Contoh macam kita pergi kedai kan. Kita malah nak beli dia punya apa plastik. Sekarang pun 20 sen kan nak bayar. Ha, pakai je ni. Sebab apa dia dah siap dia punya jaring-jaring. Kalau tak dengar suara I jelas sangat tu, sorry lah. I dah seminggu sebenarnya tak buat video. Barulah hari ni macam sehat sikit baru nak buat. Tiba-tiba kan dengar suara si macam tiba-tiba tertukar kan, jadi macam hey, bagaimana tu? Jangan pula cakap, eh, katiruan. Tulen bang. Ay, macam tu kan. I hari tu macam tak ada suara langsung dapat video. Okay, nampak tak? Comel gila kan dia punya bekas ni. I suka sebab apa dia siap ada gambar apa, gambar bawang kat depan ni. And lepas kita beli tu ala-ala lah sikit. Tak payahlah kita simpan terus tempat bawang. Boleh gantung ke dulu apa kan. So yes, I suka. Sama atas ni kan macam ada kayu. Comel gila, okay. Dia ni sayangnya sebab apa tak ada warna putih. Kalau tidak dah comfort I ambil warna putih. Tapi sayangnya dia tak besar sangat lah. Setakat macam nak letak bawah sikit tu okey. Tapi apa pun dia tetap cantik. Next, apa yang saya beli? Ini sebenarnya tempat untuk buat ice cube. Ha, sejak beberapa hari ni kan, dah ada cuaca panas, tak dapat minum ais. Dia buat apa tau, bila tengok ice box ni, saya rasa macam, saya gila kejap. Saya rasa macam, okey, saya nak minum ais. Ha, padahal tak boleh lagi minum ais. Sebab apa, sakit tekak lagi ni. Tapi, seriously, tempat ice box ni cantik gila, okey. And then, dia punya tempat ais tu kecil-kecil. Ha, sebenarnya rumah ni jarang minum ais sebab kita dah ada air tempat tapisan tu kan yang sejuk panas tu. So lepas kita letak air, kita boleh terus tutup and terus boleh simpan. Satu benda yang suka sebab tu lah, dia macam ada penutup ni. Eh, tapi kan penutup ni macam memang tak kuat kan? I'm not sure. Ada siapa pernah beli tak sebelum ni? Nanti komen kat bawah, okay? Eh, perangan sangat macam nak buat air sekarang. Macam tak boleh stop tengok depan ni sebab apa? Kat depan ni gambar ais dengan air limau. Huh. Nampak tak? I rasa macam telat air liuk tengok. Okay, next, apa yang saya beli? Ini sebenarnya flow drain yang mana saya nak letak dalam saya punya sinki. Kadang-kadang bila kita nak basuh bekas ke apa kan, yang kita perlu macam rendam-rendam sekejap. Sinki ni dah hilang sebab apa, kucing mau lari. So that's why kenapa bila saya jumpa, saya rasa macam, eh, benda ni berguna juga kan. And sama yang bagus ni, dalam satu bekas ni ada tiga, okay. I suka gila sebab apa, dia macam-macam colour. And of course lah, sekarang I suka warna kelabu ni kan. Oh, okay, satu benda lah yang bagus ni sebab apa tu. Macam excited pula tengok benda ni. Dia bila kita nak letakkan apa sinki tu, macam kita nak tutup lubang lah mana-mana, kita boleh tekan macam ni. And yang bagusnya bila kita nak buang air tu, kita tak perlu macam tarik benda ni dulu. Kita tarik je atas ni, dia akan keluar ke dulu air. Wow, selama ni kan yang I jumpa jenis yang macam satu lapis je, yang ni dia ada dua layer, okay. I macam impressed kejap tengok benda ni. Ini daripada Kasar. So, as usual, Kasar punya produk memang bagus-bagus. And yes, kalau sesiapa tengah cari kan untuk drain kat rumah kan, macam tutup-tutup sinki ke apa, tutup-tutup rumah dapur ke apa, boleh beli daripada... Boleh beli. Ini kan bunyi lori yang biasa apa diorang buat lagu-lagu tu. Hari tu tiba-tiba ada lagu Baby Shark. I macam seronok pula dengar. Rasa macam kalau dia dekat suruh pang tolong apa, pon sekali lagi boleh tak? Okay, so kita berbalik-balik pada ni. Kalau sesiapa tengah cari untuk drain kan, bolehlah beli daripada apa, Eco Shop ni, jenama Kasar. Satu lagi daripada Kasar yang I jumpa, ini tempat letak sabun. Tapi cantik gila sebab apa, dia pakai jenis acrylic macam ni. Kalau sesiapa rumah yang jenis pakai transparent kan, nampak macam kaca-kaca, boleh beli yang ni. Tak perlu lagi beli yang macam kala kelabu ke kala-kala kan, sebab apa nampak tak ngam pula. Kalau tengok dari sini kan, cantik gila, dia nampak macam diamond. And quality dia superb, okay, superb. I rasa macam sekarang ni terasa berat sangat kat sini, macam pegang batu, okay? Nampak sangat-sangat eksklusif. I rasa kan, inilah tempat sabun yang paling eksklusif yang pernah I jumpa dalam dunia ni.
Seriously, cantik gila untuk siapa kalau rasa macam nak cari kan. Ha, pergi Eco Shop je sekarang. Sebab apa? Kalau tak silap hari tu, I nampak jual kat Shopee, dia jual sampai RM18 tu macam tu. Taulah sebiji ke tak. Tapi, macam ni lah dia nampak masa tu. So, I rasakan ini belian paling berbaloi sekali I dapat untuk hari ni daripada Eco Shop. Ha, ini memang baru, I tak pernah nampak lagi kat mana-mana. Next, apa yang I beli? I pun macam terlupa I ada ambil benda ni tadi. Ini decoration rack. Yang mana kita boleh tampal kat dinding. And dia akan nampak macam kerawang-kerawang macam tu. And dia datang macam ni lah. Tiga, kita letakkan apa dinding macam ni. And yang apa bentuk half moon ni, kita tegakkan kat sini. Susah pula nak masuk dia. Sebenarnya susahnya masukkan. I tak tahu cara nak masukkan dia, tapi seriously macam sangat-sangat susah. I tak tahu cara-cara nak masukkan, tapi I akan try nanti. Buat masa ni, I tunjuk gambar dulu lah eh. Dia kira macam ni lah, letak kat sini. And then yang satu ni lagi kan, macam stand dia. Tapi tu dah tak boleh masukkan, macam ketat gila. Takpelah kita letak tepi dulu. Okay, next apa yang I beli. Ini I pernah jumpa dulu kat Masilla DIY. Tapi DIY dijual RM5, RM4 lebih ke macam tu. Yang ni kan jual RM2.10 je. Salah, okay? Bukan RM2.10. RM2.20 sekarang. Ini jelly cleaning gel. Ha, yang mana kita boleh macam cuci-cuci pakaian kereta ke ataupun pakaian tingkap ataupun tempat-tempat susah nak cuci tu pakai gel tu aja. Dia macam apa slime tu. And dia punya scented ni natural grape, okay? Jom kita buka dan tengok. Tapi kan bau dia macam sangat-sangat bau grape. Dia tak adalah bau macam chemical sangat. So contohlah macam kita susah kan, biasanya macam malas-malas nak kemas, susahkan bagi hujung-hujung tu susah nak kemas. Pakai je benda ni, dekat-dekatkan dia kan, dia boleh apa tangkap kabar habuk tu. Oh tapi dia tu dekat sini tau, kata-kata kalau kita dah pakai berulang kali, and then dia punya gel ni dah jadi macam gelap dah colour dia, kita buang je, beli yang baru. Sebab apa, selalunya benda macam tu dia takkan stick lagi dah. Yang satu benda yang baru ni, I tak pernah try lagi sebelum ni. And yes, nanti I nak try. Ada sesiapa pernah try nanti, komen kat bawah, okay? Okay, next. Apa yang I beli ni? Ini sebenarnya anti-slip mat. Yang mana I nak letak dalam kereta sebenarnya. So, apa hari tu ada member tu beli. Lepas tu dia letak dalam kereta. Look pula. I tengok handphone dia tak jatuh. So, I pun rasa macam, okay, I nak beli sebab aku nak letak handphone kat situ. Kadang-kadang kan kalau macam kita nak buat apa ke, I kena letak handphone sekejap kat atas tu kan. Yang bagus ni sebab apa tau, benda ni, dia ada flavor, dia ada bau and dia boleh basuh lepas kita dah pakai. And yes, I nak tengok jap. I tak nak buka dulu tau sebab apa kalau buka awal-awal nanti dia kena habut. Macam susah nak lekat kan apa kat dashboard tu. Tak apa, I cuba dulu. Nanti I akan update dalam Instagram, okay ke tak. Kalau sesiapa pernah try yang ni kan, dia reka je ni macam ni, comment bawah nanti, okay? Okay, the last one apa yang I beli. Ini sebenarnya kan contoh macam YY handphone ke bila kita nak travel. Kan kadang-kadang macam my mum dia suka ni ambil kertas tempeh, diikat kan rosak. So that's why kenapa I beli yang ni. And dalam dia ada 1, 2, 3, 4, 7, 8 dalam dia. Tak kisahlah apa-apa macam kat rumah kan, nak apa, nak bagi kemas kita punya apa wire-wire tu pun boleh pakai yang ni. Satu yang I suka sebab apa, dia ni jenis kain. So kalau kain ni tak adalah macam cepat patah. Ada serta-serta kan dia jenis macam getah kan, macam bila dalam lama nanti dia putus. But this one, yes, I suka gila. So yes, kalau sesiapa yang jenis suka travel, suka bawa macam-macam barang, nak bagi organize sikit rumah tu kan, wire-wire ke apa, boleh beli je daripada Eco Shop. RM2.10, RM2.10 lagi. RM2.20 ada 8. Kalau nak beli hardware pun, I tengok macam mahal juga. I pernah nampak kan. So, I hope you all enjoy this video. Kalau you all suka dengan video ni, please like, comment, share. Jangan lupa subscribe sekali. Nanti my next video. I love you all. Stay safe, okay? Jaga diri.